masukkan pucuk ubi tu. Masukkan pucuk ubi boleh ya? Nak masukkan semua? Ah, masukkan semua. Masukkan semua. Lepas tu, tak ada apa lagi. Tak ada lagi, lah ni. Kejap lagi. Ni masukkan ikan. Masukkan ikan. Boleh masukkan ikan sekarang? Masukkan sekarang. Jadi selain daripada pucuk ubi ni, pucuk apa lagi boleh letak? Pucuk tu, buah gelugur tu. Pucuk buah gelugur tu. Tapi kita potong macam bunga rampai tu lah. Pucuk buah gelugur macam, sikit macam bunga rampai. Lepas tu kita boleh campurkan bacang muda. Jenis-jenis yang masam lah. Semua boleh. Okay, masukkan buah asam tu. Buah asam ya? Masukkan. Semua je? Semualah. Ini kan buah asam dia. Buah asam dia. Rasa masam-masam sikit kan? Ya. Dia mesti pekat macam ni. Ada bau. Dah bau. Jadi inilah dia masak lemak cili api menggunakan ikan sepilang yang telah disalai. Okay, anda semua jangan ke mana-mana. Kejap lagi, satu lagi menu akan saya masak. Jadi ini ada hasil tangkapan yang kita tangkap dalam kolam ni. Kita ada lampam, jerawat dan ikan sepilang. Jadi saya tak nak buang masa. Sebelum kita masak, saya nak tukar pakaian dulu. Jadi cik, sekarang ni menu yang terakhir iaitu ikan jerawat masak kukus. Kalau sikit limpas sikit sebagai tu steam. Inilah bahan-bahan yang digunakan untuk membuat ikan jerawat masak kukus. Bahan-bahannya ialah halia, bawang merah, bawang putih, sos tiram, kicap manis, bunga kantan, limau nipis, serai, daun sup dan daun bawang. Kemudian yang pertama sekali cik, apa yang saya perlu buat ya. Dan saya apa, saya hiriskan bunga kantan. Bunga kantan ni tadi. Ya. Dan saya hiris bagi dia nipis tu. Selalunya kalau dalam masakan, kalau kita nak kukus, ada yang kalau kita tumbuk. Tumbuk dia biarkan macam itu. Kan? Panjang-panjang itu. Tapi saya nak hiris. Sebab nanti bila apa kita kukus, jadi bila kita kukus dalam ni, dia ada air. Dia ada wap tadi menjadikan air. Wap dia. Jadi itu akan menambahkan lagi kesedapan dalam kita punya kuah. Lagi kalau masak kukus, itulah yang dia cakap tu. Seorang tu makcik kotuk-kotuk je lah. Kotuk-kotuk je. Kotuk je taruh. Tapi makcik pakai daun bunyit. Ikut rasa lah kan. Kalau cik tak banyak, banyak lah. Katakan tak sikit-sikit lah kan. Dan saya gunakan minyak bijan. Mesti nak kena minyak bijan. Sebab minyak bijan ni menambahkan perasa juga. Di samping tu mungkin ada orang tak tahu minyak bijan ni cantik untuk mengilatkan. Dia mengilatkan serta masakan. Dia nampak cantik dan juga bagus untuk kulit muka. Patutlah cantik Tengah ini kena panas dia je. Dan kemudian saya letakkan kicap manis. Ni tak payah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi baru saya masukkan dengan campuran ni tadi dekat kicap, atas dia kicap minyak betul. Kurang dalam 10 minit je kita ambil masa. Periuk kukus kita pun dah masak, kita buka. Cik. Kita tengok. Dia dah masak, cik. Putih dah. Dia dah putih. Dia tu dia dah masak lah tu. Dah masak lah.